Kenapa dengan dia tu? Hai. Kenapa dengan awak ni? Saya tak pernah jumpa teknologi yang canggih sebegini. Itu apa? Itu apa? Itu pula apa? Itu adalah kereta. Oh. Itu pula kapal terbang. Takkanlah awak tak tahu semua ni. Itu apa pula? Itu apa? Oh, ini adalah komputer riba. Ia mempunyai pelbagai kegunaan, antaranya ialah melayari internet. Internet itu ialah jaringan global yang menghubungkan jutaan komputer dan perangkat di seluruh dunia. Ia biasanya digunakan untuk bertukar data, komunikasi, akses informasi dan berbagai layanan online seperti email dan media sosial. Melalui internet, pengguna dapat mengakses website, mengirim pesan instant, berbahagi fail dan banyak lagi. Menjadikannya alat penting dalam kehidupan moden untuk pendidikan, bisnes, hiburan dan komunikasi. Oh, baru saya faham apa itu internet. Walau begitu, internet mesti mempunyai kebaikan dan keburukannya, bukan? Sudah semestinya. Walaupun internet terdapat pelbagai kegunaan, tapi ia juga mempunyai banyak keburukan. Contohnya, seperti data pengguna mungkin berada dalam risiko dan dapat mengancam privasi. Tapi takkan awak tak tahu semua ni? Alah, kan dah tahun 2024 dah ni. Nama saya Samir. Sebenarnya, saya rasa tadi kan saya terperangkap di sebuah bongkar ais. Kira-kira 40 minit tadi. Sebab itulah saya tidak tahu apa-apa. Seingat saya, saya berasal daripada tahun 19,000-an begitu kot. Apa?